Baiklah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Adwa bin Muhammad Radi bersama dengan dua orang sahabat saya iaitu Firdaus dan juga Azfar akan membentangkan eksperimen 1 bagi task 4 kami. So, di sini kami sertakan flowchart kami yang mana bagi setiap LED akan selepas turn on dan akan delay sebanyak 2 second kemudian akan pergi kepada LED yang seterusnya. Okey, baiklah, ini bahagian bagaimana untuk permulaan bagi Proteus. Okey, kita akan start dengan new project. Okey, bagi permulaan kami akan search Arduino iaitu Genuino Uno dan akan letak resistor. Okey. Di sini kami berdasarkan flowchart yang telah kami sertakan tadi, kami meletakkan sebanyak 7 resistor. Yang mana bagi setiap resistor tu resistivitinya adalah sebanyak resistansnya adalah sebanyak 220 ohm bagi setiap satu. Kemudian kami akan search LED yellow yang mana setiap resistor tu kita akan letakkan LED bagi setiap satu. Okey, dan seterusnya akan buat penyambungan wire daripada penyambungan daripada Arduino kepada resistor dan kemudian kepada LED. Dan bagi setiap LED tu perlu diingat kita perlu meletakkan ground. Kita akan ambil dekat bahagian terminal dan sebanyak 7 ground akan kita letakkan. Okay, setelah selesai membuat kita punya circuit, kemudian kita akan ambil coding kita dan kemudian akan paste pada Arduino dan kemudian baru boleh run. Mana bagi setiap lampu di mana yang terdapat pada flowchart tadi, setiap 2 second dia akan delay dan akan nyala seterusnya. Sekian, terima kasih.